你妈都不往边擦了嘛，对了我才。哈哈哈哈哈哈！那那不是我的吗？大风疾风哦，这咋了你妈？我觉得嘞，不是不是，那不是呢。哈哈哈哈哈哈！哎，真你妈嘞！啊，线路好快要断。你吃烟呢？啊，我胡的摆你的摆。 一撇飞到那个青岛湖边。啊。啊，八百五，八百公嘛，你哈，啊，都怎么来的嘛？方便。哎，怎么？哎，路皮在哪里？嗯。讲的。哎。哦，一边几个来？太激动，激动。对不啦，你嘛？哎，怎么？自己去。 Fuck river. Kenal CCCF di mana ni? Biar boleh cut ni jat ni ya. Di mana lang, ngah di lang ya jat ni. Biar boleh cakap ni. Di mana sini ni, daya ni supi. Yes. Tidak masih. Nere kuiji mo. Jangan macam dia stop ni lagi, no? Start stop pak. Yeah, yeah, yeah.